Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Sinar Harian. Rayuan kes SRC mungkin dibicara semula di Mahkamah Persekutuan. Putrajaya keseluruhan rayuan berhubung kes SRC International Sendirian Berhad yang dihadapi oleh Datuk Seri Najib Tun Razak berkemungkinan besar akan dibicarakan semula di hadapan Mahkamah Persekutuan. Peguam kepada bekas Perdana Menteri itu Tan Sri Muhammad Syafiq Abdullah berkata, situasi itu antara perkara yang dijangka berlaku sekiranya Mahkamah Persekutuan yang dibarisi oleh 5 panel hakim lain bersetuju dengan hujahan untuk permohonan semakan sabitan dan hukuman bagi kes SRC. Jika Mahkamah Rayuan bersetuju dengan saya, 2 perkara boleh berlaku. Mereka membuat perintah supaya keseluruhan perkara itu dibicarakan semula di hadapan Mahkamah Persekutuan. Keseluruhan rayuan itu akan dibicarakan semula di Mahkamah Persekutuan. Saya rasa itu kemungkinan besar berlaku, katanya.